Kerajaan akan mengeluarkan garis panduan kepada rakyat yang telah lengkap dua dos vaksin pada Ogos. Menurut Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan PICK, Khairi Jamaluddin, garis panduan itu hanya akan dikeluarkan selepas dapat dibentangkan kepada jawatankuasa khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin COVID-19 atau JKJAV. Kita mungkin akan keluarkan garis panduan bagi mereka yang telah menerima lengkap dua dos vaksin pada bulan depan. Ya, pada bulan Ogos kita akan keluarkan the guidelines for what you can do once you are fully vaccinated. Tapi buat masa ni dengan penularan varian Delta ni, kita lebih berhati-hati. Bulan depan eh? Should be in Ogos. Yeah. Should be in Ogos. Kita sedang prepare garis panduan tu di bawah JKJAV, dan lepas dibentangkan di JKJAV akan dibentangkan kepada NKN. Beliau berkata demikian ketika ditemui dalam lawatan di pusat pemberian vaksin PPV MINDS Seri Kembangan pada Sabtu. Dalam pada itu, Khairi berkata kapasiti pemberian vaksin di Lembah Kelang akan ditingkatkan dua kali ganda mulai minggu hadapan. Ia bagi mencapai dos vaksin harian sebanyak 300,000 dos sehari seperti mana yang dijadualkan.